Nervous ke? Berdua-dua macam pun nak berlawan. Inilah berkaitan posting semalam. Bukan-bukan Rakyat Malaysia ring 17,600 sokongan telah diberikan. Saya ucapkan terima kasih dah banyak-banyak. Tapi itulah, ini dah hantar pesanan lah. Burung geladak, salam tu kukuh terbang tinggi. Sama cantik, sama padan, nak ukur sama tinggi. Tapi kalau dia tak tinggi kan? Ha? Kalau dia tak tinggi? Tak tinggi, kita dah ukur, tak marah kan? Tak marah. Nak berhad saya ni, nak kasi sama tinggi. Nak ukur sama tinggi. Dia kalau tak sama, kita dah... Kalau tak sama, boleh cari lain lagi. Boleh ke tak boleh? Boleh, tak boleh le, dah ada. Boleh sama. Jadi sebagai cucu yang taat, saya akur ni, baik ni.